Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah satu resipi kegemaran keluarga saya, kek coklat Milo microwave dengan sos coklat. Resipi ini sangat cepat untuk disediakan jika teringin nak makan kek coklat tapi tak sanggup nak bakar kek. Kerana kek ini cuma perlukan 3 minit sahaja untuk masak. Jom kita ke dapur. Untuk dua hidangan, kita perlukan 4 sudu besar tepung gandum. Gunakan sudu besar penyukat 15 ml seperti ini. 2 sudu besar gula caster atau gula halus. 2 sudu besar gula perang. 2 sudu besar Milo. 2 sudu besar serbuk koko. 3 sudu besar susu cair. 3 sudu besar minyak masak. Dan 1 biji telur. Masukkan tepung gandum ke dalam bekas. Diikuti gula caster, Milo. Pastikan tak ada yang tertinggal. Serbuk koko. Gaulkan dengan pemukul telur jika ada supaya bahan-bahan sebati. Kemudian, tambah setengah sudu kecil baking powder. Gaulkan supaya baking powder sekata. Ini akan memastikan taburan baking powder seimbang. Ini perlu dilakukan sebelum mencampurkan bahan-bahan basah. Sekarang kita tambahkan gula perang. Kita tambahkan gula perang terakhir kerana gula perang lembap sedikit dan akan menghasilkan gumpalan jika dicampurkan terlalu awal. Salah satu rahsia untuk membuat kek coklat yang sedap ialah campurkan sedikit serbuk kopi segera seperti Nescafe. Rasa kopi akan meningkatkan rasa semula jeli coklat. Tambahkan juga setengah sudu kecil garam dan gaulkan rata. Sekarang kita masukkan bahan-bahan basah. Minyak masak, susu cair, telur, setengah sudu kecil esen vanila. Gaulkan. Akhir sekali, tambah 2 sudu besar air. Kacau, jangan tak kacau. Masukkan 1 sudu kecil minyak ke dalam mangkuk yang selamat microwave. Sapukan minyak pada permukaan dalam mangkuk. Ini akan memastikan kek naik dengan mudah dan tidak mudah merekah di tengah. Sekarang tuangkan adunan kek ke dalam mangkuk. Gunakan spatula silikon supaya tidak ada adunan yang tertinggal. Masukkan ke dalam microwave untuk 3 minit pada tetapan medium atau sederhana. Jangan gunakan tetapan atau setting power tinggi. Setting tinggi akan mengakibatkan bahagian tepi kek masak terlalu cepat. Untuk sos coklat, panaskan 40 ml susu segar untuk cairkan 60 gram chip coklat. Kecilkan api dan jangan berhenti mengacau sehingga coklat dan susu menjadi sebati. Tambah 1 sudu besar mentega dan cairkan. Teruskan mengacau sehingga mentega sebati dan sos menjadi pekat seperti ini. Keluarkan kek dari microwave dan tuangkan sos coklat. Biarkan sos coklat meresap ke dalam kek untuk 2 hingga 3 minit. Kek coklat Milo kini sedia untuk dimakan. Biasanya di rumah saya tak cukup satu mangkuk. Sila subscribe di YouTube dan tekan butang loceng. Jangan lupa follow di Facebook dan Instagram. Ada bermacam-macam lagi resipi di channel ini. Selamat mencuba!